Broadcasting in operation. Alhamdulillah. Number 2. Itu sebab lah. Ali nombor 2. Alhamdulillah. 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 Cepat. Cepat umpang kau. MG ya? MG. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sila nombor 3. Nombor 3 nombor 2. Aku tengok nak pancing ni. Balance the boat. Kau reverse sikit no. No, kau reverse sikit. Balance the boat, balance the boat. Yes. Sedap betul lah the fight. Bunga lah please. Bunga lah untuk abang ni. Nak minjek juga. Alhamdulillah. Bumpar asyik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Depan non-stop abang ni. Double hookup. Lepas alah nombor 5 makan. Betul tak? Alhamdulillah dia duduk sila panggung. Alah cantik betul kala dia. Dia kauk lagi walah. Senam untuk Ali. Fish on. Alhamdulillah dia pula kena. Hari pagi walaupun dia tunggu. Yes, dia punya tergerapu lah please. Okay, stand by Ali. Leader, kau ke sini sikit. Kau pay tip lah biar nanti Ali. Yes, alhamdulillah. Number 2 for the big man. This fish belong to the big man. Come on, come on. Jigging time is done. Okay, alhamdulillah. Bawa naik. Hadiahnya toyo yo yo. Lagi ya. Apa.